Okay, Assalamualaikum. Today continue our chapter 2 with percent composition. So in this chapter, you will learn what is percent composition, know how to calculate the percent composition. So the percent composition is a percent by mass of each element the compound contain. Okay, it means that when you have a compound, let's say paling mudah H2O lah, H2O. So we want to know the percent of hydrogen element, each element in H2O, and also the percent of oxygen in H2O. So in order to find this percent composition, you must use this formula. So N times molar mass of the element over molar mass of compound times 100%. Okay, so molar mass of element and molar mass of compound, this is you can get the value from periodic table. Okay, so from periodic table you can find the molar mass. Okay, and for the N is the number of mole of element in 1 mole of compound. Apa maksud ayat ni? So you have 1 mole of compound, maksudnya H2O. This is 1 mole. Sebab dia tak tulis apa-apa. Kalau kat depan ni ada 3 H2O, ini maksudnya 3 mole H2O. Okay, so 1 mole of H2O it contain of 2 moles of hydrogen and 1 mole of oxygen. Okay, so kita tengok nombor kat sini kita main coefficient ni. Coefficient ni mewakili moles number in one compound. In one mole compound. So kalau kat sini maksud dia, kalau untuk persen H2O, H saja, 2 darab molar mass hydrogen 1.008 over molar mass compound, molar mass H2O saya boleh kira lah. So around 18 gram per mole darab 100%. Okay. So 2 ni you boleh cari daripada periodic table. Okay. So kita tengok contoh soalan ni. Aspirin is a compound with molecular formula of C9H8O4. What is its percent composition? So bila dia cakap its percent composition, automatic you tahu it is about the percent of each element. Dia tak perlu cakap what is the percent of carbon, what is the percent of hydrogen. Tak perlu. Okay, kalau dia tanya what is its percent composition means every single element that have in the compound. You can share percentage dia. So first, kita tengok dulu berapa jenis elemen yang ada. So 1, 2, 3. Carbon, hydrogen, oxygen. So kita cari carbon dululah. So percent of carbon sama dengan 9 number of mole darab RMM carbon which is 12.01 over. Okay. Dekat sini you kena kira dulu molar mass of aspirin. Okay, I hope pengiraan molar mass you boleh ingat lagi atau kalau you tak ingat, okay, saya ajar sikit. So molar mass untuk C9H8O4 is equal to 9 bilangan ni darab dengan 12.01. Ini daripada periodic table tambah untuk hidrogen pula 8 darab 1.008. Ini pun daripada periodic table. Tambah 4 darab 16.00. Okey, kira siap darab ni asing-asing, lepas tu you tambah hasil dia. So dapatlah molar mass untuk compound ni. Okay. So molar mass dia kalau tekan kalkulator you akan dapat 180.159. Tak percaya cuba kira. Ini adalah molar mass keseluruhan. Okay, so 9 kita balik semula. Persen carbon equal to 9 times dengan molar mass carbon 12 over keseluruhan 180 and then darab dengan 100% sebab dia persen. So daripada sini you tekan kalkulator you akan dapat for this aspirin it contains 60% of carbon. And then try to get the answer for hydrogen and oxygen. Okay. Bilangan daripada formula number of mole
darab dengan RMM dia, kalau O 16, over dengan keseluruhan, darab 100%. Okay, so you dapat jawapan. Alright, itu kalau a direct question lah. Okay, next is contoh soalan. Analysis of 12 gram of sample. Okay, this is a sample mass. Okay, sample compound of a liquid compound composed of carbon, hydrogen and nitrogen. Show it contain. Okay, ini dia dah bagi mass of each element. Okay, so daripada compound tu, dia dah bagi mass pula. Okay, untuk case yang macam ni, kita dah ada ratio of the carbon. Let's say here, the mass of carbon over dengan mass of sample. So, kita tak payahlah lagi nak kira RMM setiap ni. Sebab, satu, you tak tahu apa sample tu. Dia punya molar mass untuk keseluruhan dia. Molar mass of the sample. Dia just cakap mass saja. So, kalau ada mass setiap tu, okay, senang. So, percentage lah. Kalau nak persen carbon, 7.34 over berat keseluruhan darab 100%. Okay, sama juga dengan hydrogen dan juga nitrogen. Okay, berat per keseluruhan darab 100. Okay, so percent composition ni is a ratio sebenarnya. Ratio setiap elemen dalam sampel tu. Okay. So, this percent composition also can be used in order to calculate the empirical formula for the combustion reaction. Okay, so for combustion reaction, so kalau siapa ingat lagi kat sekolah, combustion reaction ni terhasil bila you ada bahan bakar X tambah dengan oksigen, hasil dia sama je sebab dia pembakaran kan, CO2 plus H2O. Dimensi 2 ni adalah hasil dia. Jadi, by having this combustion reaction, kita sebenarnya boleh kira dia punya percentage of each element yang ada dekat X ni. Okay? So, macam mana nak kira? Okay, kita tengok soalan ni. So, when you have a 5 gram acetic acid are burned in air. Okay, air ni oksigen lah. Acetic acid terbakar dalam oksigen. 7.33 gram of CO2. So, dia bagi kita mass of the product, CO2. So, ini 7.33 gram. And 3 gram of water are obtained. So, air pula 3 gram. What is the simplest formula for the acetic acid? Okay, so dia nak tanya, apa empirical formula? Kena ingat empirical formula. Video hopefully dah study on empirical formula. Kalau ada masalah boleh contact saya. So daripada ni macam mana kita nak dapat X pula? X ni adalah chemical lah. Chemical apa-apa. Dalam kes ni acetic acid. So bila you ada soalan ni, kita akan gunakan CO2 ni. Ataupun you boleh start mana-mana calculation lah, sama ada start daripada CO2 atau H2O. So, daripada CO2 dan H2O, okay, let's say saya buat CO2 dulu. So, daripada CO2, kita kena identify mass of carbon dulu. Okay, sebab apa carbon? Sebab oksigen exist wujud dalam kedua-dua CO2 dan H2O. So, awak tak boleh kira dulu untuk oksigen. Sebab it will be invalid lah, sebab ada dua lagi, you kena tambah pula daripada carbon dioxide dengan water tadi baru dapat untuk oksigen. Okay, so kita kira dulu carbon. So first determine the mass of carbon. Okay, so dia bagi mass saja, tapi macam mana nak dapat untuk dia bagi mass CO2, tapi macam mana nak dapat persen carbon? Okay, kita ingat balik, percent composition is RAM per RMM. RAM ni maksudnya atom tadi per dengan keseluruhan. Okay, CO2 keseluruhan dia 12 tambah 2 darab 16. Okay, dapat 44. Lebih kurang lah. So, ini RMM untuk CO2. Okay, so persen carbon, kalau ikut logik kita belajar sebelum ni, persen carbon is 12 per 44 darab dengan 1% kan? Okay.
So, persen ni awak tekan calculator. Ya, kalau kita nak kira satu-satu pun boleh. Macam ni kan, 12 bagi 44 darab 100. So, you akan dapat 27.27% carbon dalam CO2, in CO2. Okay. So, 27.27% ni, you bahagikan dengan 100, you darab dengan berat keseluruhan, 7.33. Okay. So, you dah akan dapat 1.9. Okay. Yang ni, dia buat ni, kan, takutlah you confused ya. Saya pun tengok ni, macam something wrong lah dengan cara ni. Instead of dia letak dekat 44 kat sini. So, better dia letak kat sini lah kot, 44. So, you tahu ini adalah percentage untuk sorry ya. Apa tekan ni? Okay, 44. 12 per 44. This is sini. Darab dengan berat. Tak payah kira persen pun tak apa. Sebab nanti you kena bahagi pula yang 100 sama je. Okay, so dapatkan karbon dulu. 1.9 karbon. And then, untuk H2O, dapatkan H dulu. So, 3 gram. 1.008 bahagi dengan 18 kan. Lepas tu darab dengan 3. So, dapat 0 point ni. Daripada sini, untuk mass oksigen, okay, dia ada dua cara. Satu, you boleh tolak lah. 3 tolak setiap ni. Lepas tu, 7.3 tolak 1.9. Dapat tambah. Atau, sebab ini dia dah bagi mass of sample, mass keseluruhan. So, keseluruhan tu terdiri daripada C, H dengan O. Allahuakbar. So, 5 gram tolak dengan each of the mass. Okay. So, dapat 2.68. Kalau tak percaya, boleh kira. So, daripada sini, dah siap dapat mass setiap ni, barulah you proceed dengan empirical. CHO ini 1.9 bahagi 12. Yang ni pula 0.33 bahagi 1.008. Cari mol dulu kan yang pertama. Okay. Yang ni pula 2.8 bahagi 16. Lepas tu bahagi dengan smallest mol untuk dapat ratio. Okay. So kira ni siapa yang paling small bahagi. Okay, and then bulatkan, dapatkan nombor bulat lah daripada C, untuk H dan O. Okay, empirical formula ni you boleh kira lah. Nanti tunjuk siapa yang dah siap boleh tunjuk jawapan lah. Okay, so untuk percent composition, okay, so ini ada soalan yang dia dah bagi jawapan, tapi saya nak tengok you faham tak macam mana nak cari empirical formula daripada combustion tadi. Okay, so dibagi mass of CO2 dan juga mass of H2O. And then, dia dah bagi mass sampel keseluruhan. So, saya nak you cuba. Again, saya akan bagi jawapan ni on the next tutorial class. Thank you.